Merdeka! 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 Bulan Julai. Tuan-tuan setia maklum, 27 hari bulan Julai ni hari membuang kuli, pilihan raya yang pertama di dalam persekutuan tanah Melayu. We'll be right back.
akan kekal menjadi sebuah negara demokrasi yang merdeka dan yang berdaulat serta berdasarkan kepada kebebasan dan keadilan dan mengekalkan keamanan di antara segala segala bangsa. Kuala Lumpur 31 hari bulan Ogos tahun 57. Merdeka! Merdeka!